pencalonan tu saya sendiri belum belum terima apa-apa. Yang dengar tu daripada media dan kebetulan saya di Sarawak. Jadi saya tak tahu cerita. Tengok-tengok semalam sinar yang malam tadi baru apa nama misteri saya tunjuk. Saya pun tak perasan besar muka depan sinar. Jadi untuk makluman semua, terutama ahli-ahli PAS, saya tidak ada, tidak pernah ada hasrat, tidak pernah ada niat untuk bertanding jawatan setinggi itu. Apatah lagi untuk dipertemukan dengan Al-Fadhil Muhammad Ustaz Hadi. Jadi Ustaz Hadi ni mungkin ramai generasi muda ni tak kenal bagaimana hubungan saya dengan Ustaz Hadi. Tahun 1983 bila saya lepas universiti, saya full time dengan PAS. Dan yang terima penyertaan saya dalam majlis rasmi pengumuman ataupun saya masuk full time dengan PAS ini ialah Ustaz Hadi dan Allahyarham Ustaz Hasan Syukri. Ya. Sejak daripada itu saya bertugas sepenuh masa dengan PAS. Dan saya jadi perwakilan ke Muktamar PAS ni tahun 1982. Pada waktu saya tahun 2 di Universiti Melayu. Dan walau bagaimanapun saya ucap terima kasih kepada PAS kawasan Bukit Bintang yang mungkin mempunyai sebab-sebab yang tentu mencalonkan saya, tetapi saya tidak boleh menerima pencalonan ini. Dan saya akan bertanding hanya jawatan kuasa PAS Pusat. Jadi saya harap kawasan-kawasan lain tidak melakukan pencalonan jawatan tersebut, jawatan presiden itu kepada saya. Kekalkan dan saya akan beri sokongan 100% kepada kepimpinan presiden PAS sekarang, Ustaz Hadi. Kerana pada pendapat saya, beliau adalah seorang yang berwibawa, yang boleh menyatukan PAS. Dan fokus kita sekarang ialah penandai umum yang semakin hampir. Dan tugas saya yang utama ialah untuk memastikan Kelantan diurus dengan baik dan kemudian berjaya dalam penandai yang akan datang. Bagaimana representasi Kelantan? Representasi Kelantan, selain dia appointed punya post yang dia menang ketika pemilihan tak ada last pemilihan PAS. Kita kali ini ada satu tanda untuk Kelantan, have more representation dalam PAS Pusat. Terpulang kepada ahli-ahli, ahli-ahli PAS saya rasa sentiasa meletakkan kelayakan dan keperluan untuk pemilihan. Jadi mungkin pada masa itu mereka ingat calon-calon lain sudah berjaya. Dan dalam pemilihan kita bukan kita boleh tentukan macam tu ya. Jadi ahli-ahli mempunyai preference atau keutamaan mereka sendiri. Kata-kata bukan di AJK. So kenapa untuk AJK sebenarnya? Ya, kan dah naik presiden sekarang sudah ada. Presiden sudah ada. Jadi mana pun saya nak pergi. Timbalan presiden sebenarnya? Timbalan presiden sekarang saya tumpu pada persiapan Kelantan. Ya. Dan saya rasa saya boleh berperanan setakat AJK saja. AJK pun dah boleh berperanan. Ya. Tapi kalau orang lain nak tanding timbalan tu tak masalah kan. Tapi bagi saya, saya nak fokus kepada usaha-usaha untuk memperkemaskan perjalanan dan kedudukan kita di Kelantan. So, apa-apa di sekarang school? Ada mana-mana?